Langgul. Sam. Terima kasih, Redwin. Seramai 9,998 golongan orang kurang upaya OKU menerima vaksin COVID-19 di Pusat Pemberian Vaksin PPV secara pandu lalu setakat semalam. PPV yang mula beroperasi di Menara Sam Darby Plantation, Arah Damansara sejak 16 Jun itu menyasarkan 200 dos sehari bermula dari 9 pagi hingga 5 petang. Menurut Presiden OKU Central, Senator Datuk Ras Adi Barazi, inisiatif PPV OKU secara pandu lalu yang pertama itu bagi memberikan keselesaan kepada semua OKU selain mempercepat proses vaksinasi bagi golongan tersebut. Saya ingin melakukan pandu lalu untuk OKU ini kerana saya lihat dan mendengar bagaimana sukar untuk sahabat-sahabat saya untuk keluar mendapatkan vaksinasi. Mereka satu, sukar untuk mereka keluar kerana keadaan masing-masing yang berbeza-beza, dan keduanya adalah mereka tidak tahu sekiranya tempat-tempat ataupun PPV yang mereka pergikan ini dapat memberi sokongan dan mempunyai keadaan infra yang akan memudahkan pergerakan mereka, dan ketiga juga setengah daripada sahabat-sahabat saya tidak boleh melihat dan tidak boleh mendengar, justru terdapat kekangan daripada segi mereka untuk berkomunikasi. Dan ada juga sahabat-sahabat saya yang buta dan pekak. Jadi kalau dia buta dan pekak dalam seorang, bagaimana kita nak membantu mereka? Beliau berharap kerajaan dapat menghujudkan lebih banyak PPV OKU secara pandu lalu di seluruh negara berikutan sambutan menggalakkan daripada ibu bapa dan penjaga mereka. Saya rasa baguslah, sangat membantu. Kan kita orang orang kurang upaya, jadi agak masalah lah kalau nak beradu. Kalau macam ni senang, kita pandu lalu, kita bawa aja dia. Kan semasa suntik tu maksudnya kita boleh kontrol lah dia dalam kereta, dia relax lah environment dia kan. Sangatlah membantu. Rasa amat mudah lah. Sebab apa, senang kan, kita pun sebagai pembawa pun tak ada masalah nak menunggu kan. Semua boleh apa duduk dalam kereta. Jadi tak rasa macam tak penat lah. Lepas tu masa yang dia ambil pun tak lama. Jadi orang cakap untuk OKU pun membantu mereka, untuk kami yang membawa pun rasa menyenangkan kami juga. Saya sendiri pun sebagai pemandu Grab, jadi saya bawa orang vaksin ni dah ramai, rata-rata lah mana-mana saya pergi kan. Tapi untuk OKU ni saya rasa saya lebih selesa lah. Peruntukan sebanyak RM30,000 telah diberikan Yayasan Jamin menerusi program Bank Makanan Jamin. Jumlah itu bagi membantu penduduk di kawasan Kundang Rawang yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Seramai 600 penerima telah menerima bantuan bekalan barangan keperluan asas seperti beras, gula, telur dan makanan kering. Menurut pengerusi Yayasan Jamin, Datuk Suhaimi Syahadan, kewujudan bank makanan ini sebagai talian hayat buat mereka yang terputus bekalan makanan sepanjang pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Bila berlaku apa PKP, lockdown dan juga sekarang ni ada fasa-fasa pemulihan, saya tengok ramai penduduk sekitar ni yang terkesan lah. Pendapatan harian tak ada, jadi tak bekerja sebagainya. Jadi kita ambil inisiatif di bawah Yayasan Jamin. Sebelum ni Yayasan Jamin kita banyak bagi bantuan dan keluarlah dalam dan luar negara. Jadi sebabkan bila semua tak boleh bergerak, saya ambil keputusan dengan tim saya di Yayasan Jamin untuk kita centralize, kita pusatkan di sini. Kerana di tiap-tiap tempat tu kita harap ada masing-masing yang mainkan peranan di tempat masing-masing lah. Jadi saya fokuskan di kawasan Kundang, Kuang, Rawang, Sungai Buloh berdekatan lah, dalam yang radius yang mereka boleh datang. Jadi kita ambil inisiatif untuk bagi bantuan kepada mereka yang terkesan. Suhaimi turut mengakui jumlah mereka yang mendapatkan bantuan bekalan makanan meningkat setiap hari. Rata-rata penerima berasa syukur dengan inisiatif Yayasan Jamin menghujudkan bank makanan ini. Alhamdulillah lah, syukur nikmat lah. Agak sukar lah sebab saya tak boleh kerja. Saya kena stroke. Jadi alhamdulillah lah kalau ada bantuan macam ni kan. Syukur lah, alhamdulillah.
Banyak-banyak terima kasih lah macam tu. Sekarang ni tak bekerja sebab saya memang suri rumah tangga, suamilah yang tak bekerja. So macam orang kata keperluan asas tu memang agak terhad lah. So kita terpaksa orang kata apa, catu dan untuk melangsungkan kehidupan kita. Bukan saja menyalurkan bantuan makanan dan barangan keperluan, malah turut menyediakan peluang pekerjaan dalam operasi peladangan syarikat. Kempen Kami Prihatin oleh Semdabi Plantation Berhad SDP yang dilancarkan pertengahan Julai lalu telah menawarkan kira-kira 6,000 kekosongan kepada warga tempatan yang terkesan serta hilang punca pendapatan akibat pandemik COVID-19. Pengarah Urusan Kumpulan SDP Muhammad Helmi Osman Bashar berkata 1,485 daripada jumlah kekosongan itu adalah di tiga buah negeri iaitu Selangor, Terengganu dan Pahang. Jawatan ditawarkan termasuklah pakar penuai, pengumpul buah sawit lerai, pemandu, pekerja kilang kelapa sawit, mekanik, pengendali jentera, pembantu klinik dan pekerja am. Tidak ada halangan sepatutnya untuk rakyat-rakyat Malaysia yang berkemampuan. Sebab sekarang ni di ladang-ladang ni bukan lagi macam kerja-kerja dulu. Bukannya susah sangat macam dahulu, ya, tapi masih bekerja di bawah matahari lah, ya, di luar itu. Tapi dengan keadaan sekarang, dengan usaha yang kami jalankan, kami cuba menggalakkan, ya, untuk penduduk Malaysia ini lebih mahu bekerja di ladang. Jadi saya menyerulah kepada penduduk-penduduk Malaysia, terutama yang berada di kawasan ladang-ladang Sandabi ataupun kilang, ya, ambil peluang ini, ambil kesempatan ini, ya, untuk kita ada sediakan hotline, ya, untuk mereka telefon, ya, dan menyampaikan mereka punya minat untuk bekerja di ladang. Bagi setiap pekerjaan, SDP memberikan latihan mencukupi dan bersesuaian dengan setiap pekerja baharu selain peralatan keselamatan peribadi bagi memastikan keselamatan mereka di tempat kerja. Beliau berkata demikian kepada RTM Selangor selepas ditemui di Pusat Pembiran Vaksin Industri PPVIN di Ladang Tenamaran di Bistari Jaya, Kuala Selangor. Sempena kempen tersebut yang berlangsung selama 6 bulan, beberapa pusat edaran bantuan di ladang serta kilang kelapa sawit milik SDP di seluruh negara bakal dibuka untuk menyalurkan bantuan dan menerima permohonan pekerjaan dengan menghubungi nombor tertera. Laporan itu menutup perkembangan dari Selangor. Salam hormat dan kembali semula ke Angkasa Puri.